Presiden Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia PFAM yang baru Rizal Zamri Yahya menyeru agar pemain tempatan melanjutkan pendidikan ke peringkat yang lebih tinggi dalam melahirkan pemain berstatus profesional dalam Liga Malaysia di dalam dan luar padang pada masa depan. Sijil yang diperolehi amat berguna bagi mereka selepas besar. Selepas memenangi jawatan tersebut November lalu, Rizal Zamri Yahya yang juga bekas pemain kelahiran Johor akan mengadakan lawatan ke setiap pasukan negeri dan kelab seluruh Malaysia dalam menjalin hubungan baik Persatuan Negeri, kelab dan PFAM. Selain itu, PFAM turut merancang untuk mengadakan sesi pertemuan dengan pemain dalam memberi penerangan terutama peranan PFAM dalam menjaga kebajikan mereka, terutama isu kontrak dan sebagainya. Selain itu, pemain yang pernah menyarung jersey Kelantan FA pada 2001 ini turut menegaskan sudah sampai masanya Persatuan menyeru pemain seharusnya mempunyai pendidikan yang lebih tinggi agar masa depan mereka terjamin selepas bersara. Sebenarnya education ini penting untuk pemain dan kita rasakan sekiranya pemain berpendidikan secara tak langsung ini boleh meningkatkan prestasi mereka di padang dan juga luar padang. PFAM kini sudah di peringkat perbincangan dengan dua institut pendidikan tinggi IPT tempatan dan mereka bersedia menerima selain turut menawarkan masa kuliah yang fleksibel kerana jadual perlawanan yang padat. Tambah Rizal Zamri, cadangan ini akan memberi manfaat yang berpanjangan kepada pemain terutama selepas bergelar pemain. Yang kita akan wujudkan dalam PFAM memberi khusus tujuh latihan kepada pemain. Ini bermakna kesinambungan pemain untuk selepas mereka bersara. Jadi mereka ada memperoleh lesen tujuh latihan untuk mereka membimbing pasukan-pasukan yang berada dalam Liga Malaysia ini. Selain itu, Rizal Zamri juga mempunyai cadangan jangka panjang PFAM untuk menubuhkan akademik pertamanya di Seremban Negeri Sembilan. Ini merupakan sebahagian daripada perancangan PFAM. Jadi pada saya penting kerana bekal-bekal pemain sudah tentu mereka berpengalaman yang luas dalam arena bola sepak ni dan juga mereka juga mempunyai lesen. Jadi sudah tentunya akan memberi manfaat kepada grassroots untuk mereka berkembang daripada awal mempelajari teknik-teknik yang betul dalam arena bola sepak ni. Beliau berkata demikian dalam wawancara secara eksklusif bersama RTM di pejabat PFAM di Subang. Rizal Zamri Yahya dipilih sebagai presiden baru PFAM pada mesyuarat agung Dui Tahunan kali kedua pada 25 November lalu.